Okay, chemistry very important topic. Electrochemistry dengan redox dia sekali. Dia selalunya dia interconnected. E-chem ni dengan redox adalah satu konsep yang sama saja. Cuma saya tak tahu kenapa electrochemistry tu hampa belajar waktu form 4, redox tu belajar waktu form 5. Okay, lepas tu hampa kena update balik knowledge tentang electrochemistry kan. Sepatutnya dia boleh jadi satu tajuk yang sama, which is the next syllabus kat SSM, tingkatan 5 lah. Dia jadi tajuk redox saja electrochemistry. Dia tak ada electrochemistry tu asing. So, tajuk electrochemistry dia tak ada, dia jadi tajuk redox saja. Untuk syllabus baru lah, tak apalah apa, belajar je dua kali. Okay, diagram 3 shows the apparatus set up to study the reaction between chlorine water and potassium bromide solution. So, saya nampak chlorine water ni dia adalah oxidizing agent. Oxidizing agent yang lain, bromine water, iodine water, potassium, manganese 7 solution, potassium dichromate 6 solution. Itu semua oxidizing agent lah. So, which of the following substance can replace chlorine water to obtain the same observation? Maksudnya, oxidizing agent yang lain. Acidified potassium chromate 6 solution. Okay, ni sepatutnya dichromate. Tapi tak apalah. Kita tengok yang lain dulu. Potassium iodide salah. Iron 2 sulfate. Okay, iron 2 dia kena guna iron 3 lah untuk oxidizing agent. Iron 2 is reducing agent. Zinc powder is reducing agent. So, jawapan dia yang ni lah sepatutnya bukan nama dia chromate, dichromate. Tapi ada betul nombor 6 tu betul lah, saya terima saja. Okay. Okay, boleh? Oxidizing agent, sila hafal. Bromine water, chlorine water, potassium dichromate 6, potassium manganate 7 dengan Fe3+. Okay, boleh nak move on? Boleh? Boleh. Boleh, ha? Okay, the following is a balanced ionic equation. Okay, balance maksudnya tak payah nak tengok dah nombor-nombor dia tu. Which the following statement regarding the above equation is correct? So, kita potong yang bawah ni lah. Dia serabut sikit kan. So, aluminium kosong dia punya oxidizing number dia sebab dia solid. Dia jadi 3+. Kan? Oxidizing number dia bertambah daripada kosong ke +3. Maka dia oxidation. Yang copper pula 2+. Oxidizing number dia adalah 2+. Dia jadi sekarang ni 0 sebab solid. Maka 2+ ke 0 decreasing reduction. Okay, aluminium is the reducing agent. So since aluminium dia mengalami oxidation, maka dia adalah reducing agent. Betul. Copper ions donates electron. Salah. Copper ion receive electron. Sebab apa dia boleh receive elektron? Sebab charge dia daripada positif sekarang dah tak ada charge. Maksudnya positif tu hilang. Hilang disebabkan terimanya elektron. Copper ion oxidize. Salah. Dia adalah reduction sebab 2+ turun jadi kosong. Aluminium reduce. Sah. Salah. Sebab aluminium daripada kosong naik kepada +3. Dia oxidation. So jawapan dia A. Faham? Faham. Faham, ha? Diagram 5 shows the apparatus set up of chemical cell using electrode pair, magnesium and copper. The blue copper to nitrate solution become fade. Which of the following explains the observation? Kalau fade tu maksudnya Cu2+ dia dah kurang concentration. Concentration of Cu2+ ion decreasing. Sebab apa decreasing? Sebab dia melekat. Dekat mana dia melekat? Dekat sini. Dia jadi deposited. Deposited dekat situ. So copper electrode become thicker lah kat sini. Datang mana yang lebih-lebih ni? Datang daripada larutan ni, daripada solution ni. Cu2+ dalam solution dah convert jadi Cu. Baik, tambah 2 elektron lah kan. Jadi Cu dia deposited dekat sini. Brown solid deposited. So which are following explain sebab concentration Cu2+ decrease. So, copper atom ionize. Salah. Not copper atom. Copper ion discharge. Itu jawapan dia bukan ionize.
copper ion discharge, dibuang charge dia. Magnesium atom ionize. Magnesium atom ionize betul. Mg nanti jadi Mg2+, tambah 2 elektron. So ionize lah. Tapi bukan menjelaskan kenapa warna biru tu kurang. Ini betul dari segi fakta tapi bukan menjawab soalan. Sulfate ion discharge tak ada kaitan. Sulfate ion, mana ada sulfate pun kat sini? Nitrate kan? So, mana ada sulfate pun kat sini? Salah lah. Copper to ion is discharged. Yes, this is betul. So, kita ada dua fakta yang betul tapi yang diterima adalah D sebab B ni bukan menjawab soalan je. Bukan menyebabkan warna biru tu pudar. Dadu, this is the most accurate one. Okay, which of the following occurs in oxidation reaction? Loss of oxygen. Salah, dia kena tambah oksigen, tolak hidrogen, tolak elektron, tambah oxidation number. Nombor pun oksidan, oxidation number. So, gain hidrogen, salah. Gain elektron, salah. Increase oxidation number, yes. Dadu. So, kena hapai kan? Apa punya hapai apa? Lioge ke apakah? Lioge. Apa tah, lose electron oxidation, gain electron reduction kan. Reduction. Tapi yang tu dari segi elektron lah, hidrogen dan oksigen kena buat cara lain lah kan. Okay, diagram 14 shows the apparatus set up to study transfer of reaction of transfer of electron at a distance. Mana ada reaction, elektron tak ada reaction kat sini. So which of the following occur at x and y? X and Y, okay. Kita kena recognize oxidizing agent. That is the first step. Oxidizing agent saya, bromine water. Maka yang ni adalah reducing agent. Dia oxidation lah kat sini. Sini oxidation, yang ni reduction. Okay. Maka kalau oxidation, plus nombor pengoksidaan, yang ni minus nombor pengoksidaan. So, oxidation number of iodine changes from 0 to plus 2. Ya. Iodine X. Iodine minus 1 kan? Ya. Mana boleh 0 to plus 2? Salah lah. Brown solution turn colorless. Jadi mula-mula dia colorless. Dia colorless. So salah lah. Iodide ion is oxidized. Yes. Mass of X increases. Tak ada kaitan. Tak ada kaitan dengan mass kat sini. Okay, kita check yang sebelah ni. Oxidation number of bromine. Bromine 0. Start dia daripada 0 jadi negative 1. So yang ni negative 1 tu 0. Salah lah. Lepas tu tengok Melayu dia pula 0 ke plus 2. Apa-apa pun salah juga kan dua-dua. No change in color. Brown tu colorless kan yang ni sebelah sini. Brown tu colorless. Bromine is reduced, yes. Mass of Y decreases, tak ada kaitan. X dengan Y inert. Selalunya lah, X carbon, Y pun carbon. Maka tak boleh lah mass dia nak decreases ataupun increases sebab dia inert. Okay, so jawapan dia adalah C. C. Okay. Which of the following is the correct match of oxidation number of manganese with its corresponding compound? So manganese disebabkan dia adalah transition metal, dia boleh perform complex ion ni, ada 3 complex ion dan different oxidation number each. So kita boleh kira lah. So tak payah tengok K ni sebab kita dah hafal dah MnO4 tu adalah MnO4 minus. Maka jumlah semua nanti minus 1 lah. So Mn tambah 4 negatif 2 sebab satu oksigen bernilai negatif 2. So negatif 1, overall dia negatif 1. So Mn sama dengan negatif 1 tambah 8. 4, 7, plus 7 lah. So plus 7, plus 7. So that's why kita kata potassium manganate 7. Sebab dia positive 7. Okay, manganate O2 ni, MnO2 sama dengan Mn tambah 2 kali negatif 2 dapat kosong sebab tak ada charge. So Mn sama dengan positive 4. Ya. Yeah. So yang ni adalah manganese 4. Manganese 4. 4%. Mn2O3 pula sebagai latihan lah kan. 2 Mn tambah 3 darab negatif 2 sama dengan kosong juga. So 2 Mn sama dengan 6. Mn sama dengan
3 3 plus 3. So this is manganet 3 plus 3 plus 3. So jawapan dia dah 2. Macam tu sahajalah. Simple math saja. Okay, which substance is used to change iron 2 jadi iron 3? Iron 2 jadi iron 3, oxidation. Oxidation. So kita kena guna oxidizing agent. Oxidizing agent. Iron 2 reducing agent. Oxidizing agent adalah yang mengoksidakan orang lain. So chlorine water can potassium manganate 7 solution pun boleh. Magnesium powder tak boleh, potassium dichromate 6 pun boleh. Ha, soalan ni macam mana ni? Not good. Sekejap, dia nak reducing agent ke? Mestilah dia nak oxidizing agent, betul tak? Sebab dia nak tukar iron tu jadi iron 3. Tapi yang ni 3 right, 1 salah. Not ke? Soalan nak not ke? Cannot use ke? Kat sini 3 jawapan diterima lah. Potassium manganate 7, potassium dichromate 6, chlorine water. All these are oxidizing agent. Kena kena yang ada acidified dulu. Oh betul juga. Kalau acidified, tapi kalau acidified, tak tahulah, saya pun tak pasti. Acidified tu sepatutnya dia catalyst saja, acidified tu. Acidified tu as a catalyst saja, maksudnya tak perlu pun tak apa. Tapi melambatkan lah. Sebenarnya benda ni boleh campur dengan base pun. Maksudnya tak semestinya acidified, basified pun boleh. Basified pun boleh, tapi selalunya acidified lah. So macam mana soalan ni? Kalau nak confirmkan kena ada acidified, maka jawapan yang tinggal adalah A lah kan. Kalau nak confirm lah kena perlu ada acidified tu. Tak apalah, kita tengoklah soalan ni, soalan Kelantan ni sebenarnya. Nanti saya check skema dia macam mana. Kalau jawapan dia C, maksudnya soalan dia not lah. Tersalah word kat sini. Tapi kalau jawapan dia A, maksudnya kita tahu kena ada acidified untuk dua-dua ni. Tu sajalah. Okay, diagram 4 shows a chemical cell which of the following is suitable as substance M. Okay, electrolyte lah kat sini. Kita ada zinc, kita ada copper. Okay, glacial ethanoic acid tak boleh. Molten naphthalene pun tak boleh. Sodium chloride solution boleh. Glucose solution tak boleh. So C. Yang lain semua adalah organic compound. Termasuk yang bawah ni pun organic compound, which is does not conduct electricity. Kecuali glacial ethanoic acid ni. Ethanoic acid kalau tambah water dia akan ionize. Maka boleh lah, tapi dia guna glacial. Maksudnya bukan yang ionize yang tak ada water. So C jawapannya. The following ionic equation represent redox reaction. The reaction in the list can be represented using the given equation. Okay, magnesium yang ni, kalau nampak magnesium copper, magnesium copper ni maksudnya displacement, metal displacement. Metal displacement. So magnesium nitrate solution is mixed with copper to nitrate. Salah. Dia mesti salah satu metal lah. Kan metal, dapat balik metal. So ni dua-dua solution salah lah. Mixture of magnesium oxide dengan copper heated strongly pun salah. Copper streak is deeper into magnesium sulfate solution. Salah, dia kena start daripada metal dulu. Metal dia magnesium. Ni start dia daripada magnesium sulfate. Copper streak, salah lah. Even kalau kita deepkan copper ni dalam magnesium sulfate, no reaction. No reaction. Magnesium take deeper to copper solution, yes. Copper solution kat sini apa-apa jenis lah. Copper to sulfate ke, copper to nitrate ke. So this is the correct answer tadi. Okay, next. In chemical cell, metal X is connected to the negative terminal, metal Y to the positive terminal of voltmeter using an external circuit. Okay, which of the following is true about metal X and metal Y? Okay, X connect to negative, Y to positive. Kalau X tu negatif, dia duduk di atas lah.
Y tu duduk di bawah di PCS. Okay, the electrons flow from metal Y to metal X. Salah, from X to Y. X to Y. X to Y. Sebab dia negative terminal, dia supply electron. Metal Y releases electron. Salah, X yang release. Metal X releases electrons to form ions of X. Yes, metal Y become thinner. Salah, thicker. Siapa release electron, dia thinner. Apa yang terima elektron dia tiga. So jawapan dia C. Which equation represents a redox reaction? Okay, redox reaction ada banyak, tapi yang bukan redox kita boleh tahu ada dua saja yang bukan redox, iaitu neutralization dengan double decomposition reaction ataupun precipitation. Maksud yang sama lah, precipitation reaction. So kita tengok kalau ada acid ni dengan benda lain ni, maksudnya dia adalah neutralization. So dia bukan redox. Kalau ada acid dengan base, okay, bukan. Kalau ada double decomposition macam ni, larutan dengan larutan dapat balik something dengan larutan. So dia sebenarnya double decomposition lah, bukan dia. This one is correct. Sebab dia adalah solid, patut dapat solid gas. Ataupun kalau kita nak tengok kat sini, Cu tu dengan single kan, something single something. Itu betul lah B, jawapan dia. Macam tadilah Mg single tambah dengan apa tu tadi yang atas tu, Mg dengan Cu2 plus kan? Cu2 plus tu maksudnya ada benda lah dengan dia. Jadi balik Mg2 plus tambah Cu. Maksudnya single, double, pair lah. Kita kata pair kan. Single, pair, single. Tu redox. Padu. Tapi kalau double-double, lepas tu double-double, maksudnya double decomposition. Kalau nampak ada acid tu, confirm dah. Confirm. Bukan dia, neutralization. Kalau ada nampak acid apa-apa lah. Okay, diagram 11 shows an electrolytic cell. Electrolytic maksudnya ada bateri. Using electrode J and K. Electrode J and K ni maybe different metal lah. Dia bukan carbon. Which pair of the following are true about electrolysis? Hydrogen gas is liberated at electrode K. So, kita boleh assume carbon lah K ni. J dengan K ni carbon. Sebab dia tak kata metal J ke metal K ke kan, dia just namakan je benda ni elektrod J dengan elektrod K. So kita assume carbon-carbon, so concentrated potassium chloride maksudnya ada K plus, ada Cl minus, ada H plus, ada OH minus. So sini positif, sini negatif, so positif attract negatif, Cl minus dengan OH minus ke sini, yang ni pula K plus dengan H plus. Antara Cl- dengan OH-, which one is selectively discharged? Cl. Cl- sebab faktor concentration of ion. Sepatutnya kena pilih OH lah, sebab OH di bawah Cl, tetapi disebabkan dia concentrated, OH kita sikit, Cl kita banyak, maka dia akan pilih Cl. Tapi bila kita electrolyze ni for a certain time, maksudnya dah berapa jam, Cl kita dah berkurang, maka dia akan start discharge kan bateri pula. Itu ada juga soalan macam tu. Dia kata kalau benda ni dah dibiarkan beberapa jam, macam mana pula observation dia kan. Ada juga soalan macam tu. Okay, yang sebelah dia sini kloride tu. Kloride tu dah kurang dah lah. Jadi kalau kita nak tahu, contoh kalau dia tanya after 30 minutes ke after 1 hour, bila berapa tempoh selalunya kalau dalam CL ni dalam beberapa minit sajalah. Kalau dah hour tu maksudnya lama sangat, maksudnya OH minus dah lah kalau dia start okay. Hour tu kalau dalam masa minit tu masih lagi CL lah, kita assume CL. Okay, K plus dengan H plus, kita akan pilih H plus sebab H plus below K plus ni ECS. So kita ada Cl- dengan H+. So observation ada greenish yellow gas. Yang ni pula ada colorless bubble gas. So hydrogen gas is liberated at electrode K. Yes. Oxygen gas is liberated at J. Salah. Chlorine gas liberated at J. Betul. Potassium is deposited. Salah. So 1 and 3. Bola. Boleh?
Next. Ya, pastikan kalau elektrolisis yang ada bateri, pilih yang duduk di bawah ECS. Kalau chemical cell, pilih yang di atas ECS. Ha, tu beza dia. Pilih yang di atas untuk release elektron tu, untuk tahu negatif terminal. Negatif terminal. Ha, siapa duduk atas dia jadi negatif terminal. Okay. Next. The half equation represent oxidation reaction of sulfur dioxide. What are the values of X, Y and Z? Okay, SO2 jadi SO4. First, kita kena balancekan atom lah. Lepas tu baru balancekan oksigen. So, SS1 okay dah. O pula oksigen. Sini ada 2. Sini ada 4 kan. Maka kena tambah 2 kat sini. 2 ayat. Oksigen nak balance kena tambah air. Hidrogen nak balance kena tambah H+. Okay, bila kita tambah 2 ayat dekat sini, 2 sekarang hidrogen dah ada 4 lah, 2 darat 2 4 kan, maka kena tambah 4 H+ dekat sini. Okay, lepas tu berapa pula bilangan elektron? So kita kira yang ni ada kosong sebab SO2 dengan H2O tak ada charge. Yang ni ada negatif 2 tambah 4. So dapat berapa ni? Negatif 4 and 2 kan, tambah 2 kan? Tambah 2 overall, maka elektron kena tambah 2 juga. So nombor kita adalah 2, 2. Y kita 4, Z kita 2. Okay. So first step nak balance redox atom yang bukan oksigen ataupun hidrogen. So atom ada dan ada oksigen and hidrogen. Kena balance dulu. Kalau S ni ada 2, kena letak 2-2. Kena letak 2 lah dekat S tu. Macam tu. Number 2, kena balance oksigen by adding water. Oksigen tak cukup, tambah berapa banyak air yang yang tak cukup lah. So number 3, baru balance hidrogen by adding H+. Kita ada side. Okay, lepas tu last kali baru balance charge. Charge by adding electron. So ada 4 step ni. Diagram 5 shows a chemical cell using magnesium and metal X. Okay, selalunya magnesium ni duduk di atas lah. Tak ada lah orang yang atas dengan dia. Ada je sodium dengan potassium kan. Tapi takkanlah kita nak compare sodium potassium dengan magnesium. Doesn't make sense lah kat sini. Maksudnya magnesium ni confirm dah duduk atas daripada X ni. Which of the following represent X in order to give the highest voltage reading. Macam tadi lah saya cakap, doesn't make sense lah kalau kita nak pair dia dengan sodium dengan potassium sebab dia pada dekat. Kita nak pair dengan yang benda jauh, which is yang paling bawah lah kalau boleh tu. Kita pilih antara lead dengan copper yang mana. Zinc iron ni dekat jugalah, lead dengan copper. Kita tengok kita punya ECS lah. Kalau nak kahwin mesti ada zakat fitrah supaya perkahwinan harmoni cun anggun. So maka copper yang paling bawah. Okey, faham? Pilih yang paling jauh magnesium kat sini. Maksudnya paling bawah lah. Paling bawah. Sebab kita dah confirm dah lah magnesium tu duduk atas, dia takkan pilih yang atas ni. Dia jadi bodoh lah kalau dia ambil juga KNA dengan CA ni. Sebab dua-dua yang atas ni reaktif satu. K ni very reaktif kan, yang apa buat eksperimen waktu form 4 yang dalam besen ayak tu kan. Very reaktif. Takkanlah dia nak jadi elektrod dalam ni. Dah lah ada bahan kimia lah, meletup ni nanti. So takkanlah benda ni, dia takkan pair yang benda atas ni. Dia akan pair yang bawah-bawah sahaja. Kalau perpikat logik lah. Okay, so next question saya nak rotate pula dah. Saya nak kena refresh. Okay, soalan mana tu? Ni dah ni. Okay, so yang ni pula. The following equation represent oxidation of zinc atom. What is meant by oxidation based on the equation? Kita nampak elektron, maksudnya dia release elektron. Donated by zinc atom. Okay, the chemical equation below shows the reaction between iron 3 oxide and carbon. Iron 3 maksudnya dia akan selalunya jadi iron 2 lah.
ataupun ion kosong. So kat sini dia jadi ion kosong. Oxidation number of ion in the reaction changes from Fe3 plus to Fe kosong. Plus 3 tu 0. Yang ni B. Reduction. Okay, yang ni pula. Diagram pen shows electrolysis of silver nitrate solution using silver as electrodes. Okay, which of the following half equation represent reaction at anode and cathode. So plus minus, so ni cathode, ni anode. Cathode ambil K-ion, anode ambil N-ion. Tapi anode ni N-ion semua tak layak lah. Sebab dia silver electrode. Dia diri dia sendiri ya, jadi anion, anion pula dia jadi anion. Maksudnya T, tina. Yang ni tina, yeah. Yang ni tika. Ha, dia dia kata anion dalam dia elektro apa dia yang dia involve reaction? Apa? Ya, elektro apa yang dia apa dia dia bukan inert. Bukan carbon, bukan platinum. Oh, kalau pakai ini dia akan involve reaction juga. Yes. Okey. Bukan carbon, bukan platinum. Sebab carbon and platinum inert. So bila tadi saya cakap tadi, kalau normal lah, kalau carbon, kalau ini carbon-carbon, anode akan ambil anion, cathode akan ambil cation. Tetapi kalau dia bukan inert, maka dekat anode ni kena hati-hati, dia tak layak. Benda-benda anion dalam solution ni tak layak, diri dia sendiri korban jadi Ag+. Maka dia menipis oxidation dekat sini. Dia ber, dia corroded. Ha, dia corroded. Yang ni akan menebal dekat sini. Yang ni memang confirm dah lah. Ambil ke ion. So anode Ag tukar jadi Ag+. Betul. Bawah ni memang salah dah. Cathode pula. Okay, kita kena cari ke ion yang ada. Ag+ dengan H+ kan yang ada dalam ni. Selain tu ada NO3- dengan OH-. Yang ni bukan ke ion. So antara dua ni dia akan pilih Ag+. Sebab apa pilih Ag+? Sebab lagi bawah. Ha, sebab ingat elektrolisis keyword dia siapa duduk bawah. Maka Ag+ yang duduk bawah daripada H+, maka dia akan pilih Ag+ untuk di discharge, untuk dinyahcaskan dia. Jadi Ag balik lah, sebab tu dia tebal kat sini. So Ag+ tambah elektron jadi Ag. So jawapannya bola. Tunggu, yang elektron dekat anode tu dia akan release dekat dekat wire tu kan? Eh tak, release dia dekat bawah ni. Dalam dalam sebab wire ni memang dah ada bateri dah. So kalau dia nak release elektron, dia kena release kot bawah je. Kena release kot bawah lah. Nak lengkapkan litar satu lagi. Kan dia nak complete the circuit. Kat bawah ni tak ada circuit. So dia kena elektron yang pergi ke bawah ni. Ha, baru complete circuit. Elektron elektron pergi dekat Ag lah. Okay. What is the oxidation number of Y in YO4 to minus? So Y tambah 4 negatif 2. Semua sekali negatif 2. So negatif 8, negatif 2 tambah 8, 6, positif 6, C. Boleh? Simple je lah nak kira oxidation number ni. So ingat oksigen sentiasa negatif 2 kecuali kalau dia negatif 1 bila saja. Bila dia H2O2. Peroxide, hydrogen peroxide saja. Which is jarang lah ditanya, jarang. Selalunya negatif 2 lah. Okay, table 1 shows the result of an experiment for 3 chemical cells. So, chemical cell P, Q and R. Which of the following arrangement? Descending order in electrochemical series. So, bila masa increasing order? Bila masa descending order? Increasing, selalunya electrochemical series ni susun ikut electronegativity. So, ke bawah lah. Ke bawah is ascending. So ke atas descend. Okay. So X and Y voltage 0.5 negative terminal X. Maksudnya X duduk di atas Y. Beza 0.5. X dengan Z, Z duduk di atas. Maka Z lagi dah atas Y. Eh atas X ni. Z duduk kat sini. Beza mereka 0.65. Y dengan Z, of course lah Z duduk di atas
semua sekali 1.15. So kalau descending daripada y lah, y x z. Ada tak kat sini? Tak ada. Maka descending dia sebenarnya ke bawah. Z x y. Ada tak? Z x y ada. So dekat sini titik menurun dia sebenarnya adalah based on electropositivity lah. Electropositivity. Sebab ke atas semakin electropositif. Kalau descending semakin kurang daripada elektropositif. So kat sini sepatutnya dia kena susuk ikut elektronegativiti. Elektrochemical series ni memang susuk ikut elektronegativiti. Tetapi soalan ni pun dia tak cakap macam mana kan. Sepatutnya dia kena tulis lah descending order in elektronegativiti ke kan. Barulah clear sikit kan. Tapi tak apalah, nasib baik lah tak ada jawapan tu. Y, X, Z tu. Kalau ada juga Y, X, Z, patut ada Z, X, Y, mesti hampa confuse kan dua-dua tu. So tak apa lah. Nasib kita selamat lah kat sini. Z, X, Y saja jawapan tu. Okay, boleh? Baik. So ingat, negatif terminal dia duduk di atas sebab dia release elektron. Dia supply elektron. Siapa nak release elektron, siapa yang duduk atas lah. Sebab duduk atas nak jadi elektron positif. Elektropositif ni maksudnya dia suka jadi positif. Bila dia suka jadi positif, dia kena buang elektron. Okay, faham tak konsep tu? Elektropositiviti maksudnya dia suka jadi positif. Bila dia suka jadi positif, dia kena buang elektron. Elektronegativiti, dia suka jadi negatif. Maksudnya dia akan receive elektron. Okay. Okay, diagram 21 shows the apparatus cell to investigate the reaction of potassium iodide and iron 2 sulfate. Okay, iron 2 dengan potassium iodide, yang mana satu adalah oxidizing agent? Iron 2 sulfate ke? Fe3 plus ke? Yeah, which of the following reaction occurs in the solution? Kita kalau yang ni confirm bukan dia. So yang ni je lah yang tinggal. Tapi kalau yang ni oxidizing agent, dia mesti reduction kan. Dia mengalami reduction. Iron 2 selalunya akan jadi iron 3. Yang ni oxidation. So macam mana ni? Potassium iodide ni memang confirm lah. Dia selalunya oxidizing agent tu iodine solution. Iodine water, bromine water kan. Yang ni pula akan jadi I biasa. Ya, gua iron 2 sulfate dia oxidation dia reducing agent ni. Iron tak. Sekarang ni kita nak kenal pasti yang mana satu oxidizing agent. So saya kata yang ni bukan dia. So yang ni lah oxidizing agent kan. Sebab yang ni dia jadi minus ke zero. Minus ke zero Oxidation, maka dia reducing agent. Reducing agent. Ha, tu buat selesai pangkar dah. Maka yang ni kita kata oxidizing agent. Tapi oxidizing agent, iron 2 pula selalunya daripada 2 plus ke 3 plus. Dia apa oxidation? Oh, faham. Nampak tak dia kontradik dua-dua ni. So kita tengok jap ni soalan ni. Iodide ion is oxidized to iodine molecule. Dalam jawapan B tu iron 3. Oxidation iron 2. Nampak dah. Dia salah label lah ni. Sepatutnya ni iron 3. Baru make sense. Baru yang ni adalah oxidizing agent. Sebab iron 3 akan jadi iron 2. Tapi itulah sebab soalan daripada atas sampai ke diagram iron 2, tiba-tiba jawapan jadi iron 3. Kita assume iron 3 lah senang. Supaya kita ada juga jawapan. So iodide oxidized to iodine, betul. Iron 3 oxidized to iron 2 sah? Salah, dia reduce. Potassium iodide is as an oxidizing agent, salah. Kita kata dah dia ni reducing agent. Color potassium iodide change from green to yellow. Ni memang merapu lah, mana ada green to yellow. Mana ada green to yellow? Green to orange adalah, orange to green. Orange to green, bukan green to orange. Ni tak pernah ada, tak pernah wujud green to yellow ni. Okay, yang ni traffic light ya, green to yellow. Kan? Mana ada green to yellow dalam kimia ni? So jawapan dia A. Kalau kita assume ni iron 3, kalau ni iron 2, ni potassium iodide, memang takkan ada reaction lah dekat sini. Sebab dua-dua
reduct, reducing agent kan, dua-dua reducing agent. Which of the following is correct about electrolyte? Has free moving ion in aqueous state? Yes. Exists as liquid? Tak semestinya. Dissolve in water? Yes. Can conduct electricity in solid state? Sah? Yeah. Salah. So dissolve in water ni pun satu lagi. Saya nak fikir betul ke dissolve? Tak, tak, tak. Tak semestinya. Sebab electrolyte can be ionic compound. Ionic compound tak semestinya dissolve in water lah. Kita tahu ada salt yang insoluble in water kan. Salt adalah ionic compound tapi dia tak dissolve in water. So, jawapan yang paling diterima adalah A. Has freely moving ion in aqueous state. Okay, which of the following occur during oxidation? Oxidation, loss of oxygen, salah. Gain of hydrogen, salah juga. Loss of electron, yes. Decrease oxidation, salah. So, C. Diagram 3 shows simple voltage cell, iron dengan X. Copper to sulfate. Selalunya X ni duduk di bawah iron lah. Iron ni kita assume duduk atas lah. X electron is negatif pula. Okay, sekarang ni bukan. Bila X ni negatif, maksudnya X ni duduk di atas. Which metal is suitable to be used as electrode X? Okay, ambil lah magnesium. Memang confirm betul dah lah. Yang ni semua di bawah. The following chemical equation shows the reaction between carbon and copper to oxide. Which of the following statement is true about this reaction? So, brown solid produce, yes. Carbon acts as an oxidizing agent. Reducing ni. Reducing. Salah sebab dia curi oxygen. Oxidation number copper increase 0 to 2. Salah. 2 to 0. Oxidation number copper decrease, yes. 1 dan 4. Okay, next diagram 7 shows the setup of apparatus for an experiment involving a chemical cell. So ni adalah chemical cell bukan electrolysis. So ada copper metal dengan zinc metal. So zinc metal duduk di atas, dia adalah negative terminal. Which of the following statement are true about the above experiment? Copper metal become thinner, salah. Yang thinner mesti zinc. Siapa duduk atas dia thinner. Zinc metal thinner, yes. Blue copper solution, sulfate solution fading, yes. Brown deposit form at zinc electrolyte, salah. Sebab dia ada porous pot ni, maka yang copper dalam ni tak boleh masuk lah dalam porous pot tu. So 2 dan 3 daripada C. Brown ni datang daripada copper lah. So mana ada copper dalam porous pot ni. Okay. Magnesium react with hydrochloric acid. State the process happen to magnesium and hydrogen ion. Magnesium sekarang jadi Mg2+. So, oxidation. Hydrogen ion jadi H2 kan. Reduction lah. Reduction. So, jawapan dia K. Diagram 14 show an apparatus cell of a chemical cell. Zinc dengan ferrum. Zinc di atas. What modification should be done to make the bulb shine most brightly? So kita kena ubah ferrum ni duduk lagi bawah. Metal yang duduk lagi bawah lah. Substitute dilute dengan copper to sulfate. Tak ada kaitan. Electrolyte doesn't matter. Use a thick and wider metal plate pun tak ada kaitan dekat sini. Kalau dia guna thick and wider wire, yes. Sebab tu resistant kan. Factor of resistance. Tapi yang ni metal plate tak ada kaitan lah. Substitute ferrum plate with aluminium. Aluminium di bawah ferrum kah? Kalau nak aluminium atau kahwin, mesti ada zakat fitrah. Supaya ni aluminium duduk atas kan? Tak boleh lah. Substitute ferrum with copper. Ni betul dah. Copper betul. Copper memang sangat-sangat di bawah. So dah ada. Diagram 15 shows the apparatus set up used to investigate reaction of iron 3. Ha, ni betul. Iron 3 dengan potassium iodide. Ha, ni baru betul lah. Yang tadi tu merapu. Dua-dua tak boleh. Okay, what is the correct observation? So, yang ni oxidizing agent. So, kita tulis OA. Ni reducing agent. So, iron 3 green. Green pula. Dah brown ke? Green. Fe3.
jadi Fe2. Allah, Fe2. Lepas tu yang iodide ni colorless ke brown? I minus jadi I2. Eh, brown. Maaf lah, brown-brown. Okay, brown to green untuk iron 3. Brown to green. Tak ada dah brown to green. So, colors to brown. Ngalih. Ha, ni ada lagi lah. Colors to brown tapi kita patah. Jawapan dia adalah A. Which of the following give three correct definition of oxidation? Oxygen kena gain. Hydrogen kena loss. Electron kena loss. So, jawapan dia C. Diagram 5 show the set of apparatus of electrolysis. Ada bateri, copper to sulfate, guna carbon-carbon. Okay, so ada Cu2+, SO42-, H+, OH-, cathode, anode, cation, anion. So, anion kita SO42- dengan OH-. Tapi kita akan pilih OH-. Yang ni ada Cu2+ dengan H+. Kita akan pilih Cu2+. The intensity of the blue color decreases sebab Cu2+ kita hilang lah, discharge. Nah, lain saya tak payah tengok lah. Tu je jawapannya. Diagram 9 show the cell apparatus of chemical cell. So, copper, silver, okay. Copper di atas, silver di bawah. Which of the following happens in the chemical cell? Copper plate become thicker, salah. Siapa duduk atas kena thinner. Silver plate become thinner, salah. Siapa duduk bawah kena thicker. Intensity of blue color solution increases, betul. The color of solution of copper to nitrate change from blue to colorless, salah. Sebab apa intensity increases? Sebab dia supply Cu2+ lagi. Copper ni jadi Cu2+ tambah 2 elektron. Nampak tak? Dalam ni dah ada Cu2+ dah yang asal. Tambah lagi Cu2+, maka bertambahlah biru dia. Okay. What does an oxidizing agent do? Dia reduce kau orang. Dia sendiri. Eh, dia reduce kau orang. Dia reduce. Dia mengoxidize kau orang. Oxidize others. Reduce self. It turns orange acidified potassium dichromate to green. Yang ni memang dah oxidizing agent. Maka dia menukarkan orange ke green, betul? It turns purple to colorless, betul? It turns colorless potassium iodide solution to brown. Yang ni dia mengoksidaskan ke? Salah kan? Yang A tu salah. A tu green ke orange ke? Sebab dia apa, reducing agent yang tukar dia. Ah, betul. Yang ni it kan, dia kata it kat sini, salah lah. Dia pun salah lah maksudnya. It tu. It turns pale yellow chlorine water to colorless. Yes. Betul kan ni? Ya. Yang ni betul. Yang ni salah. Sebab chlorine water tu diri dia sendiri adalah oxidizing agent. Mana boleh oxidizing agent dengan oxidizing agent? Tak boleh. Yang ni betul. Yang ni adalah reducing agent. Oxidizing agent menukarkan reducing agent from colorless to brown. So jawapan dia C. Ha, ni saya pening sikit sebab dia mencampurkan benda oxidizing agent juga. Ni semua tiga-tiga ni oxidizing agent. So jawapan dia yang reducing agent je lah, yang ada perkataan reducing agent, that's correct. Okay, diagram 15 show the setup of apparatus used to electroplate an iron key with silver rod. So kalau nak electroplate anode, jangan pergi letak iron key. Anode kena letak silver. Sebab anode tadi saya cakap dia korot. Takkan kita nak bagi lebokkan iron key tu kan? Kita nak iron key tu tebal, disalut oleh silver. Katot lah. Iron key ni selalu katot, nampak tak negatif. So ni katot, ni anode. So half equation, silver, anode, tadi saya cakap dah tak layak anion dalam ni. Dia diri dia sendiri sacrifice. So yang ni betul, ni salah. Maka yang katod sentiasa pilih yang duduk bawah. Yang bawah adalah Ag+. So jawapan dia bola. Tapi hampa nak electroplate yang cantik, hampa kena rotate lah iron key ni kan. Pusing kan dia. Jangan letak iron key tu macam tu je, statik. Apa kena pusing dia perlahan-lahan.
supaya cantik lah dia salut. Okay, diagram 9 shows the setup of apparatus to study factors affecting corrosion of iron. Okay, in which of the following tested will the iron nail rust? Selalunya, kalau dia rust bila dia pair dengan metal duduk atas dia. Eh, duduk bawah dia. Silap, yang atas tu menyebabkan tak rust. Yang duduk bawah dia. So, iron nail dengan copper, yes. Iron nail dengan magnesium, no. Iron nail dengan zinc? Zinc duduk atas iron kah? Kalau nak kahwin, mesti ada zakat fitrah. Zinc duduk atas kan? Okay, no lah. So, jawapan dia X sahaja. X only. Sebab iron nail duduk di atas. Bila iron nail duduk di atas, maka dia korbankan diri dia. Dia become thinner. Dia become thinner maksudnya korot. Korot maksudnya karat. Okay. Diagram, oh last dah. Diagram 13 shows the setup of apparatus to investigate oxidation and reduction in terms of transfer of electron at a distance. Okay, kita ada iron 2, bromine. Okay, nasib baik. Kalau ni potassium bromide memang salah lah. Bromine is oxidizing agent, iron 2 is reducing agent. Which of the following half equation at the negative terminal? Siapa negative terminal? Siapa yang release electron lah? Siapa release electron? Oxidation. Siapa oxidation? Reducing agent. Yang ni, releasing electron. Maka kita kena tengok dekat sini. Fe2 plus jadi Fe3 plus plus electron. Tu jawapan dia. A. Okay, boleh? Boleh. So, habis sampai takat itu sahaja. Electrochemistry and redox. Sepatutnya boleh jadi satu tajuk yang sama. Which is, tak apalah. Minggu tahun depan memang dah jadi satu tajuk yang sama dah pun. Okay, apa lagi yang saya nak tekankan kat sini? Faktor-faktor elektrolisis lah. Faktor yang pertama, position of ECS. Siapa duduk bawah. Faktor kedua, concentration. Siapa concentration? Siapa yang concentrated untuk Cl minus? I minus dengan Br minus sahaja. Nombor tiga adalah faktor elektrod. Type of elektrod yang anode tadi saya kata tak layak tu. Diri dia sendiri yang korban. Yang korot. Yang tu adalah faktor elektrod. Yang lain adalah chemical cell. Chemical cell selalu konsisten lah. Siapa duduk atas korot, siapa duduk bawah tiga. Itu sahaja. Okey, ada soalan nak tanya? Sila hafal warna, banyak warna terutamanya redox tu. Green, orange tu green, colorless tu brown, lepas tu brown tu green. Banyaklah warna nak kena hafal. Jangan terbalik, purple tu colorless, blue tu colorless, ataupun blue, semakin blue pun boleh. Macam color ada kat sini. Purple tu colorless tu yang selalu lah ditanya kan, purple tu colorless. Okay, saya rasa sampai takat tu je dulu. Penat dah sampai 3 jam pun. Okay, kalau ada soalan macam biasalah tanya dekat grup Telegram tu saja. Okay, sedia membantu anda. Sampailah SPM ASM. Okay, itu saja. Terima kasih.